nama saya Muhammad Akib bin Syarif Puding. Saya tinggal di Sepuan Takir, Kuala Terengganu. Saya belajar di UiTM Jengka, kampus Jengka, kos SR113. Saya menetap di Terengganu hampir 19 tahun. Saya duduk di Terengganu tu, saya kerja saya beranak dekat Terengganu. Sampailah saya belajar dekat UiTM Jengka ni, saya masih duduk dekat Terengganu lagi. Apa yang menarik dekat Terengganu ni, boleh dikatakan kalau orang luar nak mari sentuh Terengganu, rugi lah kalau duduk mari dekat Pasar Payang. Sebab Pasar Payang tu macam-macam jual kain batik, jual kain pelikat, macam-macam lah untuk orang tua. Untuk orang muda-muda macam kita nak pergi kain batik ke, mok ke, kayuh ke, boleh ke Pasar Payang. Lepas tu, selain Pasar Payang, awak semua boleh pergi dekat Jabatan Hot yang terbaru, Jabatan Muka Tutup. Yang tu famous juga kat Terengganu. Gambar juga pelacur mari ambil gambar situ. Tempat yang saya biasa pergi, kalau waktu, kalau saya masih lapang saya, saya biasa lepak pedal. Jadi kalau time to be cuti ni, kita panggil member, kita call member, ajak pergi pula ke, ambil gambar, pergi tengok pemenangan dekat Terengganu. Sebab dekat Terengganu ni banyak lah pemenangan hot yang boleh apa nama tu kata, yang indah lah. Kalau tak orang tengok tu macam comel lah kata. Dekat contohnya Pulau Kapah, Pulau Kapah, Pulau nak pergi ada dekat Terengganu lah, Pulau Pulau Petiang. Hot tu lah biasa orang pergi. Kalau nak pergi Pulau Kapah tu, daripada Terengganu ke Marang dalam 20 minit je, 20-30 minit. Lepas tu naik boat, lepas tu nak balik pun boleh. Ya, nak cakap kan? Dialek hot biasa, hot yang terkenal, hot famous sekali lah dekat Terengganu ni. Kalau orang muda learn ni guna, contohnya macam gini lah. Orang kata gong wak, gong mu. Gong mu ni macam sombong pun tak? Sombong. Kiranya kalau orang KL bayar Terengganu ni, kalau orang Terengganu kabur ke orang KL, gong mu. Mentang-mentang orang KL jadi gong gitu. Maksudnya, mentang-mentang kamu ni orang KL, sombong je. Tarian yang biasa, yang famous dekat Terengganu ni, biasa ramai orang tengok ni, orang hot dulu-dulu. Tarian, orang kata ya, Ulik Mayang. Ulik Mayang ni biasanya dia, persembahan dia, dia buat pada waktu malam lah. Tapi tarian tu macam, dia macam tarian lama. Dia nak memuja roh ke, memuja roh kembali kepada jasad gitu lah kot. Tak silap saya lah, kalau salah tu maaf lah. Yang pengetahuan saya lah, saya tahu daripada member-member cakap, bukan bohong. Tarian tu pula, tarian tu juga biasa, biasa kalau jogetnya, tak ada joget dekat atas petah apa semua, jarang orang buat. Kalau betul-betul rakyat Terengganu ni, biasa tarian tu akan joget dekat patah. Tarian tu juga biasa dia akan joget pada tengah malam, dalam pukul 12, pukul 1, baru dia joget. Untuk memuja roh lah, untuk mari dekat badan seseorang tu. Saya cuba kalau sumbang tu saya minta maaf. Sebab saya pun dah ternyanyi kok. Tapi saya cuba Ulik Mayang di ulik dengan jala jemala. Contoh permainan tradisional dekat Terengganu, hot famous dekat Terengganu yang hot, yang macam orang main lah. Contohnya macam gasing, main gasing. Lepas tu main cokok, cokok tahu main kena kan, macam cokok-cokok lah, tahu tau. Lepas tu selain cokok, selain cokok, lepas tu gasing, lepas tu batu sembang, batu sembang orang main kau.
biasa tu famous kat kat Kano. Siapa Menteri Besar kita main. Menteri Besar belum ni lah. Contoh Menteri Besar yang biasa main. Menteri Besar Kano ni siapa nama tu Mak Said. Mak Said biasa main lah Batu Sembang. Nak dekatkan masyarakat tu. Allah daulatkan Tuanku Sultan Terengganu Darul Iman. Allah biarkan Tuanku Sultan sejahtera sepanjang zaman. Allah rahmatkan Tuanku Sultan memerintah rakyat. Saya berasa bangga lah kalau tu jadi anak Jatuh Terengganu ni. Saya dah malu pun dengan bahasa saya. Kalau boleh saya nak kembang lagi lah bahasa saya dekat dekat Malaysia ni. Sebab gambar kalau tahu bahasa Terengganu ni bahasa yang unik. Gambar kalau tahu gambar orang kutub Terengganu. Gambar orang kutub bahasa Terengganu. Tapi set-set dia tak tahu keunikan bahasa Terengganu ni apa. Jadi saya bangga lah menjadi rakyat Terengganu. Harapan saya tak banyak pun. Saya harap rakyat luar, orang luar ni dapat menerima rakyat Terengganu dengan seadanya lah. Bila contoh bila orang Terengganu ni cakap bahasa dia tu, kalau boleh tu kalau dah faham tu tanya, jangan buat senyap je, jangan buat tak tahu. Kalau boleh kita tanya, sebab bila kita tanya ni kita dapat pengetahuan lah, kita dapat ilmu kalau kita belajar. Jangan sombong kata. Terima kasih sebab sudi meluangkan masa bersama kami menyiapkan tugasan ini. Terima kasih. Bye.